Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin Assalatu wassalamu ala Rasulil Amin Wa ala alihi wa ashabihi Wa mansara ala nahjihi Wa qtafa bi asarihi ila yawmiddin Amma ba' Alhamdulillah Syukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kita bertemu pagi ini untuk kita sama-sama Menuskan pengajian kita Membahaskan kitab Yagatati Lahfan Min Masayidi Syaitan Karangan Al-Imam Abu Abdullah Ibnu Qayyim Ibnu Al Qayyim al-Jawziyah rahimahullah. Baik, jadi kita sambung uh, kitab kita ini uh, pada Baik, pada membahaskan uh, perumpamaan yang dibuat oleh Huzaifah ibn al-Yaman radhiyallahu an. Uh, tentang hati ya, tentang pembahagian hati. Baik. Jadi sebelum ni kita dah uh, baca kan ayat al-Quran yang telah dinyatakan oleh Imam Ibn Al Qayyim rahimahullah itu dalam surah Al-Hajj berkenaan dengan pembahagian hati. Ha, uh, itu dalam surah Al-Hajj ayat 52 hingga 54 itu. Ha, uh, iaitu itu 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 penting uh. ayat itu adalah asas. Ha, uh, uh, dasar uh, yang menjelaskan tentang pembahagian hati. Ha, uh, jadi maksudnya uh, bila orang tanya kita tentang Uh, di mana Dalam Al-Quran adanya pembahagian hati, hati ni Pada hati yang Sihat, hati yang sejahtera, hati yang uh, Hidup uh, Hati yang sakit, hati yang mati Maka kita jawab uh, daripada ayat dalam surah Al-Hajj uh, Dalam 52 hingga, hingga 54 tu. Baik Jadi kemudian kita masuk pula uh, Kenaan dengan uh, Pembahagian yang berikutnya ataupun kita kata Perumpamaan yang berikutnya dan juga dalil uh, Sekaligus sebagai satu dalil dalil yang kedua ha, iaitu berdasarkan hadis Nabi SAW ha, yang menunjukkan akan pembahagian ha, uh, hati ha, menurut Ibn Qayyim ya, yang di, dibahaskan sebelum ini baik jadi kata Ibn, ibnu Qayyim rahimahullah qala Hudzaifah Ibn al-Yaman radhiyallahu an jadi Hudzaifah Ibn al-Yaman beliau makruf ha, antara sahabat Nabi ha, yang digelar sebagai sahibus sir sahibu sir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam penyimpan rahsia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi bila kita sebut tentang Huzaifah bin Al Yaman ni dia antara sahabat yang uh, diamanahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menyimpan rahsia jadi apa yang dimaksudkan dengan rahsia di sini iaitu lah nama-nama senarai nama-nama orang munafik ha, yang yang kita kata yang mereka ini memusuhi Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ada di dalam hati mereka ini penyakit. Ha, so maksudnya di sini saya katakan a uh, Ibn Qayyim rahimahullah dia nak bagi tahu dekat kita di kalangan sahabat-sahabat Nabi ini ada mereka yang telah dikhususkan oleh Nabi untuk apa? Untuk menyimpan senarai nama-nama orang yang sakit. Ha? Orang, orang sakit. Kerana orang-orang munafik adalah orang yang sakit. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradah. Kerana hati mereka sakit. Ha. So, itu kami teringat dulu dekat Uh, dekat Yaman dulu Waktu kami mengaji di sana uh, Di Darul Hadis dulu Dulu waktu uh, Ana first-first sampai kat situ uh, uh, Kita tak berapa faham istilah yang digunakan uh, Tapi bila kita Makin-makin kita membaca dan kita belajar Kita pergi Madinah makin kita Jumpa pula dengan masyarakat, masyarakat yang lain Dan kita ambil faedah daripada mereka Asalnya Ana pergi sana uh, Dia ada satu dia ada satu macam budaya tau dekat dekat tempat Syekh Mukbil ni di Darul Hadis nama ni iaitu lah dia first tu anda macam tak berapa nak tak berapa nak selesa sangat ha? tapi bila kita perhatikan dia ada kebaikan dia iaitu lah di sana kalau ada student kalau kita tengok di Darul Hadis tu dia uh, masjid kan di kawasan masjid dan uh, di situ kita kata tempat pengajian dia Uh, macam ala-ala pondok lah ala-ala uh, pondok dan uh, dia, dia dia ada maksudnya uh, uh, purata sehari dars uh, durus pengajian kelas-kelas pengajian uh, yang ada di sana uh, mungkin mencecah sehingga uh, 10 ataupun sehingga belasan kelas yang ada setiap hari dan terbahagi pada kelas umum dan kelas khusus so kelas umum uh, dia muhadarah yang besar lah yang disampaikan oleh syekh-syekh yang kibah kalau uh, muhadarah yang khusus ataupun kelas-kelas yang khusus dia lebih pada uh, kita kata kelas yang kecil lah khusus eh, yang yang lebih khusus so nak bagi tahu di sana ada satu uh, sebab dia di sana dia tak dia tak dia tak macam universiti so siapa yang datang datang so dia ada macam macam kalau kita macam kita nak bagi faham kan macam kita di di institusi taklim ni kita pun uh, Sehari ada berapa purata kelas Sehari ha sampai 6 eh 6 kan tak termasuk kelas-kelas atas ha so uh, macam itulah juga ha tapi kita lebih pada macam ada pendaftaran ada kelas yang berbayar ada yang untuk ada bayar tu untuk komitmen untuk ada yang kelas umum kan And So ada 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 pilihan so macam tu lebih kurang macam itulah Cuma dekat sana dia tak dia tak dia lebih terbuka maksudnya siapa-siapa saya yang datang boleh datang. So yang datang ni kebanyakan ya uh, dia akan ada dia akan bawa surat pembuktian uh, recommendation daripada mana-mana student uh, ex student yang pernah datang. So itu saja dipanggil tasdikilah. Ni tazkiyah. So itu syarat dia. Jadi kadang-kadang kita tengok dia punya syarat tu agak longgar dan dat dat jadi datang macam-macam jenis orang. Ada yang datang sebab di sana Uh, uh, jumlah student yang yang datang daripada Yaman dan juga daripada daripada seluruh uh, li, daripada luar Yaman daripada Amerika Syarikat daripada daripada Britain daripada uh, Canada uh, dan macam-macam lah uh, seluruh dunia datang uh, lebih kurang 6,000 pelajar uh, di situ so jadi macam-macam perangai lah ada yang daripada Somalia, so ada yang datang tu kerana dia bukan nak bela belajar sangat pun, kadang-kadang dia orang nak makan kan sebab dia orang susah. So dia orang tunggu waktu makan, uh, makan ramai-ramai makan dalam talam. So dia orang kadang-kadang tak datang kelas pun. Uh, so datang makan. Kalau datang kelas pun sekali-sekala. Dan uh, jadi dalam ramai-ramai itu -ramai ada ada maksudnya uh, uh, kita kata mestilah kita kata ada yang macam kita lah, macam dalam kelas kan Satu kelas tu tak semua baik ha, kan? Ada yang nakal Ada yang kuat kaki ponting Ada yang suka kacau so, Ini kita tengok dalam kelas, bukan sini kan Dalam kelas kat kita di, di sekolah dulu Sekolah rendah atau sekolah menengah kan Ataupun di universiti So dia macam tu lah, dia ada yang macam-macam perangai Jadi uh, Jadi uh, dalam nak uh, nak Kadang-kadang bila ada yang Pelbagai macam-macam perangai dan kainah ni Jadi susah untuk Uh, pihak uh, pengurusan uh, di Darul Hadis tu dia nak uh, clarify orang tu macam mana so macam mana dia orang buat dia yang clarify uh, seset orang individu yang ada student yang ada tu so dia, dia bagi ada istilah yang digunakan orang yang tak datang kelas yang tak datang muhadarah tak datang daurah syekh tak datang tak nampak langsung bahkan ada yang mukhalafah pula solat subuh maksudnya yang tak datang solat subuh pun tak yeah, datang solat subuh ataupun uh, yang yang apa ponting kelas. So sebahagian daripada student-student yang istiqamah ni mereka menggelar orang-orang ni sebagai marid. Marid sakit. Ha. <tuh. tuh> <tuh> <So, tuh> so, ana sampai sampai dekat situ. Dia macam ni kan. Bila sampai dekat situ, so yang senior-senior ni, so dia orang memang betul-betul jaga uh, student yang junior ni. Dan eh, dari sudut dia orang suruh uh, lazimi kelas, share kan uh, datang solat solat jumaah so dia memang dia memang titik beratkan tentang masalah solat masalah datang kelas kan dan orang yang tak datang kelas ni kebanyakannya memang pelik ha so memang panggil pelik kan yang uh, macam macam lah macam-macam kes macam-macam ha, sebab tu kalau kita tengok balik banyak yang yang uh, di kalangan orang yang mengaji agama Yang dia jadi pelik-pelik ni Kebanyakannya mereka ni suka Kong kelas kongklah suka ponting kelas. kadang pengajian tak habis pun. So itu rata-rata kalau -rata kita tengok dalam dalam lipatan sejarah semua macam tu. Kan macam macam kita bahas tentang Juhaiman yang berlaku tahun 1979 ketika apa Masjidil Haram dikepung tu. Juhaiman tu as, orang duk ingat dia ni mengaji mengaji dengan Sheikh Bembas, mengaji di Universiti Islam Madinah tapi tak. Dia tak mengaji kan dia tak dia tak dia tak mulazamah pun majlis Syekh Benbad dia tak maksudnya dia tak bukan orang yang menuntut ilmu dia datang sekejap-sekejap uh, kemudian dia dia ponteng jadi ini kebanyakan orang macam tu yang dia dia akan jadi menyeleweng so di, di sana uh, orang yang tak datang kelas orang yang tak datang solat jemaah pasal ni akan di digelar marid so uh, macam mana baru datang tu uh, akan lewangkan cakaplah uh, jangan hati-hati dengan orang tu dia marid dia ada sakit dia, dia ada sakit kan ha, so kita eh sakit apa ni so macam <laughs> tu kan so bila kita kita tengok bau bau, bau kita faham ha, so dia taklah so dia tak bawa kepada lakap yang buruk sebenarnya betul lah dia ada penyakit lah betul tak dia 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 beza dengan kita gelar-gelar orang dengan lakap yang yang tak tak kita kata apa yang tak uh, kena ataupun yang kita maksimal, contohnya menghina fizikal dia atau menghina uh, apa kita kata keluarga dia ke ibu ayah dia ke So, kita, itu itu dilarang kan wala tanabazu bil alqab kan Allah larang So, kita menggelar kan dengan gelaran macam situ tetapi dalam dalam konteks uh, kita nak tahu orang tu sejauh mana istiqamah dia dengan agama jadi ada ada dia punya relevant ha? Re relevant dia kenapa dipanggil marik tu sebab dia balik-balik pada pembahagian hati manusia memang betul lah kita sama ada hati yang sejahtera sihat sakit dan juga Mati. Kalau mati kafir kafirah. Memang memang dia keluar dari Islam terus kan. So uh, kita pun sekarang ni kita pun tak mendabik dada kita punya hati ni sihat. Betul tak? Sebab kita masih lagi ada uh, ada ada kekurangan yang kita sendiri tahu yang antara kita dengan Allah SWT ha? So kita minta hari-hari Allah mastur aurati wa amin rawati ya Allah tutupkanlah apa dia aurat aku tutupkanlah aib kaibanku. Kita minta Allah Allah tutup kan dan itu maksudnya kita tahu kita muhasabah sebab itu uh, dia, dia buat macam tu tu maksudnya ada ada asas dia asas dia pembahagian hati tadi so itu itu antara yang menarik lah antara yang kita kata uh, uh, kalau kita nak praktik kat sini maksudnya mungkin kita pun kita pun tak boleh nak kita sendiri pun hati kita sakit kan so kita tahu sendiri kan so kita nak cakap hati orang sakit tu tak kita kata apa tak tergamak lah tapi kalau ada tanda-tanda itu itu yang kita nak belajar sekarang ni kita nak tahu tanda-tanda dia maka tak salah untuk kita kata kepada orang yang kita tahu kita dah tahu kita dah kita dah tahu dia punya simptom-simptom so kita kita boleh maksudnya kita kita k, k, uh, bila orang tanya dia macam mana dia ni maksudnya tak salah untuk kita kata ada di dalam hatinya penyakit ataupun dia orang yang sakit kan macam contohnya macam orang-orang yang kita kata orang-orang yang uh, dia sekejap uh, baik sekejap tak baik Kan Sekejap uh, Okey Sekejap tak okey Kan Maksudnya dia ada Dia ada Dia ada dua wajah Jadi Ini kita kata ada penyakit lah ada penyakit kan? Bahkan kita, sendiri pun ada penyakit Maksudnya kita Kita dengan Allah subhanahu ta'ala Allah ta Kita saja tahu apa yang kita buat Dengan uh, Ketika kita bersendirian dan sebagainya Sebab kan? so, itu kita kata lebih pada kita nak muhasabah diri kita Kan maksudnya kita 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 balik-balik pada tadi a uh, Huzaifah bin Al Yaman ni dia tahu dia ada simpan senarai nama orang-orang munafik. Menunjukkan apa? Semua sahabat tak semua sahabat yang tahu orang-orang munafik ni. So Sedekat sini uh, setengah orang uh, uh, kita kena faham uh, konsep uh, pengetahuan uh, sahabat tentang orang-orang munafik ni. So bila dah dah, dah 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 kita kita, kita sebutkan Huzaifah bin Al Yaman antara sahabat yang tahu nama-nama orang munafik. Maksudnya di sana tidak ada ada di kalangan sahabat yang tak tahu. So, sebab tu dalam dalam beberapa, beberapa peristiwa, kalau itu nak ada hadis. -hadis uh, sahabat sampai bergaduh. Untuk uh, untuk uh, salah uh, apa untuk uh, mempertahankan mana-mana orang yang telah dituduh sebagai munafik yang mereka dalam pengetahuan mereka mereka tak tahu. Contoh macam uh, kes Abdullah bin Ubay bin Salul dengan uh, beberapa orang sahabat, Talha bin Ubaidah, Dillah. antara yang 10 mas, uh, dijamin masuk syurga tu tak salah. Sama ada Sa'ad bin uh, Abdul Rahman bin Auf ataupun Talha bin Ubaidillah uh, salah seorang daripada kalangan mereka. Yang mana mereka ketika di uh, Abdullah bin Ubay bin Salul, Rasul Munafiqin, presiden munafik ketua orang munafik di Madinah. Dia telah dituduh dengan tuduhan nifak. Lalu ada seorang sahabat backup dia. So, ada seorang sahabat yang pertahankan dia. Sebab apa? Sebab so, dia tak tahu. Sebab dia nampak Abdullah bin Ubay bin Salul ni solat belakang Nabi. So, nampak? So, kat sini apa yang kita boleh dapat? Zaman kita sekarang ni macam tu juga. Dalam konteks kita kita kan dalam konteks kita hari ni ada orang dia dia, dia tengok uh, tokoh ini bagi dia dia kata okey sebab dia dia kata aku nampak okey tapi ada orang lain yang lebih kenal daripada dia dia kata tak okey so, macam macam orang tanya kita tentang apa macam mana kita nak nak berinteraksi dengan perbezaan pendapat tentang seorang seseorang tokoh yang pada zahirnya nampak macam sunnah kan nampak macam sunnah dan uh, tidak ada apa-apa masalah pada pada zahir tetapi kita jumpa ada orang, orang. lain Ataupun ada tokoh yang lain yang menjelaskan tentang sisi-sisi gelap dia ataupun sisi-sisi kejahatan dia yang bukan bukan melibatkan aib peribadi bukan melibatkan agama tu sendiri kan itu itu ada dalam dalam perbahasan ilmu hadis iaitu ilmu al-jarh wa ta'dil ta kan al-jarh wa ta'dil ta macam mana uh, kita kata al-jarh ni kritikan kritikan dan juga penolakan terhadap sesuatu uh, riwayat ha, ataupun disebabkan oleh perawi itu dia ada dia ada masalah ha, contoh dan juga takdil yang ini pujian ha, bagaimana kalau ulama itu ditohmah dan sebagainya uh, perawi itu ditohmah kemudian ada pujian-pujian yang akan mengangkat kedudukan dia yang yang dituduh ha, mutaham bil kadhib yang dituduh itu dalam perbahasan jahru takdil tetapi secara praktikal kita, sebenarnya jahru takdil ni memang kita kata uh, kita gunakan dalam setengah orang dia salah faham uh, jahru takdil ni dipaham semata-mata dalam ilmu hadis. Kerana dia kata seakan-akan dah tak ada dah ilmu jarh wa ta ta'dil zaman sekarang. Maksudnya tak boleh kita nak praktikal, kita nak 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 uh, aplikasikan konsep tu. Sedangkan dalam kehidupan dunia kita, hari-hari kita buat jarh wa ta ta'dil ni. Kritik dengan kita puji, betul tak? Kita pergi makan restoran baru buka. Betul tak? Eh. Kemudian kita akan apa? Sama ada puji ataupun Kritik Ish, dia punya Daging ni tak berapa nak masak lah oh, kan? Kemudian datang fulan yang lain Dia kata, aku kenal siapa yang masak ni ha, Dia datang pula dengan tafsir Kan, dia ni tak habis Mengaji sebenarnya Dekat apa? <laughs> dekat sekolah dia dulu Ataupun dekat dia punya kolej uh, uh, Kulineri dia dulu Tak habis Oh, patutlah dia masak Daging ni tak masak ah. Ha, so itu dah berlaku apa? kritikan betul tak? Ya. Ja. Kita tak kritik peribadi dia tapi kritik disebabkan apa? Apa yang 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 dia masak itu yang akan memberi kesan sama ada memudaratkan ataupun memberi apa-apa kesan kepada kita. So nampak itu practically dalam dalam dunia, dalam urusan dunia. Tetapi tiba-tiba dalam urusan agama kita tak mau tak mau praktik benda yang sama. Bila orang datang dekat kita bawa ajaran yang tidak benar, bawa kepada kita ajaran yang sesat maka kita kata ish janganlah cakap senyap kan semua semua macam ish, tapi dalam urusan dunia dia yang paling terkehadapan hadapan kan bab beli barang kan beli barang daripada Shopee kan jadi uh, tengok ni bila sampai barang tu kan kalau barang tu tak tak macam apa yang dia dia nampak dalam apa online tu yang apa yang dia nampak maka dia akan apa dia akan bagi rate yang kurang. Kan? Rate yang rendah. So, di komen pula kat bawah tu. Pandai pula. Kan? Bab dunia. Tapi bab agama kita tak pernah nak fikir macam tu. Bila orang datang bawa buka bawa pas agama saja kita terima bulat-bulat. Kan? Asalkan dia berjanggut, asalkan dia berserban, asalkan dia berjubah, terima bulat-bulat. Tak ada langsung nak bagi rate. Tak ada langsung nak nak kita kata nak persoalkan apa yang dia bawa sedangkan dalam agama kita lebih-lebih ketat sebenarnya. Sebab tu di, di diperintahkan uh, Allah Taala uh, Nabi SAW Alaihi Wasallam perintahkan kita untuk apa? Lihat daripada siapa kita ambil ilmu. Kan? Kan lihat daripada siapa guru kita, lihat siapa teman duduk kita. Semua itu ada dalam agama kita. Sebenarnya uh, apa kita kata uh, sistem yang ada dalam agama kita ni dah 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 baik sebenarnya. Ha? Cuma kita tak ikut. Baik. Balik pada Huzaifah bin Al Yaman tadi. Jadi kat situ pengajaran yang kita dapat Sebahagian macam itulah juga zaman sekarang ni ada orang yang dia dia tahu seseorang itu adanya penyakit dalam hatinya adanya masalah dalam agamanya dan ada orang yang tidak tahu. Ha? sebab itu uh, kita tengok Huzaifah bin Al Yaman. Sebab apa? Dia ni uh, dan beberapa orang sahabat lain antaranya yang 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 juga diberikan amanah dan tanggungjawab untuk menyimpan nama-nama orang munafik antaranya Muhammad bin Maslamah radhiyallahu anhu uh, Muhammad bin Maslamah tak salah dengan Huzaifah. Sam Huzaifah ni sampai Umar bin Al-Khattab datang. Tanya dekat dia, ada tak nama dia dalam list orang munafik?" Ha, Umar bin Al-Khattab ni bukan jalan-jalan. Kan maksudnya sahabat, sebab tu dalam sahih Bukhari, Imam Bukhari letakkan satu bab dalam Kitabul Iman bagaimana sahabat bagaimana salaf dulu mereka sangat takutkan apa? Nifaq. Dia kata aku jumpa lebih daripada Uh, ulama salah sebut mereka jumpa lebih daripada 30 orang sahabat tidak ada seorang pun yang mendabik dada mereka terselamat daripada penyakit nifaq ha. so sebenarnya sah sahabat ni dia de orang sentiasa muhasabah so umar bin Al khattab dia jumpa huzaifah senyap-senyap dia kata ada tak nak aku dalam ni <laughs> <tuk> takut takut kan <tuk> takut so, so macam itulah kita maksudnya kita tak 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 boleh kita rasa kita selesa dan tak boleh kita rasa selamat daripada ke kemunafikan se, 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 sehebat mana kita mengaji sekalipun maka kita kena sentiasa muhasabah diri baik jadi Huzaifah bin Al-Iman dia kata apa qala uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu'radul fitanu 'ala al-qulubi ka'ardil hasiri 'udan 'uda fa ayyu qalbin ushribaha nukitat fihi nuktatun sauda wa ayyu qalbin ankaraha nukitat fihi nuktatun bayda hatta ta'udul al qulubu 'ala qalbayn qalbi aswad مربدا مربدا كالكوز مجخيا لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا إلا ما أشرب, أشرب من حواه وقلب أبيض مثل مثل البيض مثل الصفاء لا تدره فتنة ما دامت السماوات والأرض. بي. تدي حزيفة قتا رسول الله صلى الله عليه وسلم سأبدأ. كان حزيفة هني ديا juga sebab apa dia jadi penyimpan rahsia yang menyimpan nama uh, list -nama, list nama-nama orang munafik ni sebab dia kata sendiri uh, kana an-nas yas'aluna Rasulullah sallallahu alaihi yas'aluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an anil khair wa kuntu sa'altuhu makhafatan an yudrikani Huzaifah kata manusia sahabat-sahabat Nabi yang lain kebanyakannya mereka suka bertanyakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang kebaikan dan aku kata Huzaifah aku suka tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang keburukan makhafatan an yudrikani bukan dia nak buat keburukan tu tetapi takut dia terjebak dan terjerumus dalam keburukan sebab itu itu kita boleh dapat maksudnya kita dalam dalam kita kena seimbangkan pengajian ilmu kita khususnya ketika akhir zaman dan fitnah akhir zaman yang berlaku sekarang ni iaitu lah kita kena seimbangkan dengan apa ilmu kita mengetahui tentang kebaikan dan ilmu juga, kita kena ada juga ilmu berkenaan dengan keburukan ilmu berkenaan dengan keburukan ni banyaklah Antaranya yang kita nak kita bahaskan tentang tazkiyatun nafs. Ha? ilmu dalam uh, uh, dalam setiap cabang uh, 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 ilmu ada. Kita tahu tentang kebaikan dan keburukan. Hatta dalam ilmu nahu sekalipun. Ilmu alat, ilmu bahasa Arab. Kita belajar apa lahan-lahan, apa kesalahan-kesalahan uh, untuk uh, untuk uh, kita kata ketika kita mengucapkan uh, ucapan dalam bahasa Arab ataupun kita buat ayat dan sebagainya ada kesalahan grammar kan harta harta yang simple macam tu kita tahu keburukan betul tak supaya kita tak terjerumus dalam uh, kerosakan dan keburukan apatah lagi dalam ilmu akidah ilmu firaq bincangkan tentang ajaran-ajaran sesat aliran-aliran sesat aliran-aliran uh, bidaah kan dalam akidah uh, bincangkan tentang perkara-perkara uh, yang boleh merosakkan akidah semua itu dalam rangka dia kata perkara yang keburukan kita kena tahu supaya kita elakkan diri kita daripada hal tersebut baik Uh, jadi Huzaifah bin Ali Yaman dia kata Rasulullah SAW bersabda fitnah-fitnah dibentangkan dan dilekatkan di hati tu'radu al-fitan alal qulub nah disebut sini uh, tu'radu al-fitanu alal qulubi ka'ardil hasiri udan udan fitnah-fitnah dibentangkan dan dilekatkan di hati sebagaimana dibentangkannya serat-serat tikar satu persatu ataupun anyaman-anyaman tikar satu demi satu udan uda ha? ada juga uh, ulama syarah yang kata udan uda ni maksudnya dia berulang-ulang Bisa Mas sebahagian uh, uh, muawadah udan uda ada yang kata juga balik kepada uh, hasil itu ini tikar seperti tikar tu udan uda maksudnya anyaman-anyaman dia tu ha? serat-serat dia yang dianyam maksud sedikit demi sedikit ha? baik <coughs> hati mana pun yang di masukinya, yang, ini yang dimasuki fitnah itu, <tuh> nescaya padanya terbentuk sebuah titik hitam. Ha, nukitat. Fihi nuktatus sauda. Nuktatun sauda. Akan uh, terbentuk padanya sebuah titik hitam. Sedangkan hati mana pun yang menolaknya. Yang ini menolak fitnah itu, nescaya padanya terbentuk sebuah titik putih. <tuh> yang tolak fitnah itu, maka dia akan Ter, uh, apa akan terbentuk uh, pada hatinya itu titik putih. Baik. Sehingga seluruh hati akan menjadi dua macam. sehinggalah hati itu akan menjadi dua. Keadaan ada hati yang hitam berbintik putih dan seperti bekas yang terbalik. Ia tidak mengenal yang makruf dan tidak menolak yang yang mungkar. Yang diketahuinya hanyalah hawa nafsu yang dirasukkan kepadanya. Ataupun yang diserap dan dimasukkan ke kepadanya. Ada pula hati yang putih. Ia tidak terkena mudarat fitnah selama ada langit dan bumi. Baik. <coughs> Baik, kemudian kata Ibn Al-Qayyim rahimahullah. Kita tengok penjelasan Ibn Al-Qayyim rahimahullah. Baik, dia kata apa? فشبه عرض الفتن على القلوب شيئا فشيئا jadi Nabi SAW mengumpamakan fitnah-fitnah yang dibentangkan ke atas hati-hati. shay'an shay'an. Yang ini maksud udan-udan tadi, serat demi serat, anyaman demi anyaman, maksudnya sedikit demi sedikit. Macam kita anyam tika. Tika mengkuang kan? Ada lagi ke tika mengkuang ni sekarang? Ada lagi kan? Tapi orang buat uh, hand, handmade lagi ya? Eh? Ada lagi ya? Eh? Dalam um, kampung. jadi macam tu lah ha? Huh? perumpamaannya. So kita bayangkan. Bayangkan macam tu. Tak pernah tengok tika. Nak bayangkan apa Ustaz? Bayangkan apa? Ketupat. <laughs> bayangkan ketupat. macam tu lah juga kan? jadi sedikit demi sedikit. Kan? Syai'an fa kata Ibn Qayyim. Ka'ardi dan hasir wahya ta'qatuha syai'an fa Seperti apa? Seperti... Uh, Serat-serat tikar yang dianyam satu persatu Sebab itu kata Ibn Qayyim Hati mana pun yang uh, uh, Beliau menyerupakan syabaha uh, Mengumpamakan pembentangan fitnah itu uh, Dibentangkan fitnah Dan lekatnya fitnah di hati itu adalah seperti apa? Seperti serat-serat tikar yang dibentangkan Dan dilekatkan satu persatu Dan beliau juga Ha? Uh, Nabi SAW kata Ibn Al qayyim Membahagikan hati pada saat terbentangnya fitnah tersebut menjadi dua Iaitu ada hati yang ketika fitnah dibentangkan kepadanya Mudah untuk dia melekat Mudah untuk meresap ataupun melekat ha? Baik Sebagaimana bunga yang diresapi di, di oleh air Bagaimana bunga yang disapi oleh pada hati tersebut akan timbul sebuah titik hitam. Baik setiap fitnah yang dibentangkan akan terus meresap padanya sehingga warnanya menjadi hitam dan posisinya terbalik. Inilah makna sabda Nabi saw seperti bekas yang terbalik seperti uh, bekas yang terbalik. Apabila hati menjadi hitam dan terbalik maka ia terancam oleh dua penyakit yang berbahaya yang akan mencampakkannya ke dalam kebinasaan. Baik. Yang Nabi SAW kata apa? Yang pertama, penyakitnya. Ha, ini penyakit dia. Ia akan kabur dalam melihat yang ma'ruf dan yang mungkar. Kabur, tak nampak. Ha. Dan ia tidak mengenal yang ma'ruf dan tidak pula menolak kemungkaran. Yang pertama tadi, dia kabur. Tak boleh tak boleh nampak. Mana yang ma'ruf, mana yang mungkar Mana perkara yang baik, mana perkara yang buruk yang ke Kemudian Bila dia tak, tak boleh nak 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 apa Nak pastikan yang mana ma'ruf Yang mana mungkar tadi, kemudian Akhir sekali, dia hanya mengenal Ma'ruf dan dia tak mampu Pula nak menolak kemungkaran Ataupun dia tak menolak kemungkaran Baik, boleh jadi kata Ibn al Penyakit ini semakin parah Sehingga dia meyakini yang ma'ruf sebagai mungkar dan yang mungkar sebagai ma'ruf yang sunnah sebagai bid'ah dan yang bid'ah sebagai sunnah terbalik ha? yang syirik jadi tauhid yang tauhid jadi syirik yang taat jadi maksiat yang maksiat jadi taat Eh, kita boleh bagi contoh yang mudah. Baik. Hati yang sakit tadi maksudnya dia sebelum dia, dia mencapai tahap kronik, dia hanya tak kenal, dia hanya tak boleh nak bezakan antara makruf dengan mungkar, perkara yang baik, perkara yang benar dengan perkara yang buruk dan perkara yang batil. Itu pada mulanya, peringkat awal. Kerana hatinya telah hitam kerana hatinya tadi mudah menyerap fitnah. Baik. Apa maksud fitnah di sini? Kalau kita tengok fitnah ni, orang Arab, uh, bila sebut fitnah, ha? kalau kita tengok orang Arab ni, ha? uh, sebagaimana yang disebutkan oleh para ulama uh, ahli lurah, mereka kata, Aslul fitnah fi kalamil Arab, Arab al-ibtila' wal-imtihan wal-ikhtibar. Fitnah ni, orang Arab faham fitnah, jamak dia fitan. Ha? Fitnah dia punya singular. Plural dia fitan. Ha? Orang Arab bila sebut fitan atau bila sebut fitnah, maka dia ianya merujuk kepada ibtila ujian. Imtihan wal ikhtibar. Ujian. Balik-balik ha? kepada ujian. Kata Qadi'iyat, ثُمَّ صَارَتْ فِي عُرْفِ الْكَلَامِ Likulli amrin kasyafahu liktibar ansu Kemudian orang Arab Menjadi kebiasaan mereka Setelah mereka ter Telah terbiasa menggunakan perkataan fitnah ini Maka mereka mem uh, mem me me Memaksudkan fitnah itu adalah Setiap perkara Yang Dapat disingkap Hakikatnya Setelah berlalunya Ujian Dan ianya selalunya melibatkan perkara yang buruk. Nampak faham? Jadi orang orang Arab faham likulli amrin kashafahu li ikhtibar an su. Maksudnya orang Arab faham fitnah ini maksudnya sesuatu penyingkap, sesuatu singkapan, sesuatu perkara yang dapat disingkap setelah berlakunya ujian. Contoh yang mudah Macam kita nak bagi contoh yang mudah Kita kata uh, Kita nak Nak uh, pastikan uh, Barang yang kita beli misalnya ha? Contohnya kita beli satu barang kan? Kita nak kita nak tahu dia ni Baik atau buruk Maka kita kena test dulu Betul tak? So kita kena test Jadi test tu fitnah Test tu, itu itu yang dimaksud dengan fitnah Maksudnya kita test Ha, kalau contohnya kita beli uh, barang elektrik ke contoh kan. Jadi kat kedai tu kita suruh dia test dulu, masuk dulu. Ha? Uh, dia punya plug buka dulu, lepas tu test dulu macam mana. So kita dah buat hati, okey dia. Dia dah dia maksudnya dia dah apa? Dia kita kata apa? Dah selesai daripada ujian tersebut. Ataupun ha? orang yang nak keluar kilang-kilang kereta, yang nak keluarkan kereta. So dia orang akan hantar dulu kereta tu ke Puspakom kan sebelum nak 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 bagi uh, rock tag dan sebagainya atau nak nak nak, nak keluarkan kilang boleh ataupun apa sirim lah macam macam lah so dia ada test maksudnya nak pastikan dia terselamat daripada perkara yang rosak atau yang buruk so lepas pada uh, kita kata ujian itulah yang di, di, difahami sebagai fitnah so dalam dalam agama kita dalam Islam dalam surah al-ankabut kan ayat, ayat yang pertama so Allah Taala sebut apa tentang apa ahasiban nasu an yutraku apa an yaqulu amanna wahum la yuftanun adakah manusia ini mereka menyangka mereka sudah cukup mereka mengatakan mereka kami beriman amanna kami beriman sedangkan mereka belum lagi di diuji so, mereka belum lagi di test mereka belum lagi diuji di so Allah Subhanahu taala Adakan fitnah ini adalah untuk ujian Untuk dia tahu siapakah hamba-hamba dia yang benar Dan siapakah di kalangan hamba-hambanya yang tidak benar Maksudnya yang dusta Dalam dakwaan mereka ha, So itu kita kena faham asal maksud fitnah Ujian ha, Bukan fitnah orang Melayu faham Orang Melayu faham fitnah ni apa? Tuduh orang Itu, itu je dia punya kefahaman Kemudian dia, bila orang, orang Selalunya orang politik lah Bila orang buat fitnah kan orang buat tuduhan pada dia kata uh, Allah Taala berfirman ha? al fitnatu ashaddu minal qatl ha fitnah itu lebih besar daripada membunuh so salah tu kan fitnah di, di dalam ayat tu fitnah di situ merujuk kepada syirik kerana syirik ini adalah ujian Allah kerana Allah nak uji antara orang yang mentauhidkan dia dengan orang yang mensyirikkan dia jadi Allah Taala jadikan syirik Allah Taala tetapkan ada di kalangan hamba-hambanya yang akan terjebak dalam syirik So Allah sebab Allah nak tahu siapa yang mentauhidkan dia dan siapa yang mensyirikkan dia. So itu ujian. Syirik ni adalah ujian, fitnah. Bahkan syirik ni adalah fitnah yang paling besar. Kan? Eh, berbanding fitnah-fitnah lain. -fitnah Baik. Jadi, uh, kalau kita tengok dalam hadis uh, Huzaifah tadi, fitnah ni uh, yang datang tanya Huzaifah juga Umar. So hadis tu ada dalam Sahih Bukhari dan juga dalam Sahih Muslim. Ha, uh, Umar mari tanya Huzaifah Mula-mula tu Umar tanya, siapakah di kalangan kamu ni yang pernah dengar Nabi cerita pasal fitnah? Yang dia tahu ilmu tentang fitnah. Kemudian seorang sahabat ataupun Huzaifah uh, uh, ataupun seorang sahabat tanya, adakah yang dimaksudkan dengan uh, tak salah Huzaifah juga yang kata, adakah yang dimaksudkan dengan fitnah itu adalah fitnah yang boleh uh, dihapuskan dengan solat, dengan uh, dengan wuduk, uh, dengan amalan-amalan solat? Ah uh, Umar kata tak, bukan. Bukan itu yang aku maksud. Maksudnya fitnah ni ada fitnah yang kecil. Fitnah yang kecil ni, kalau kita tengok pembahagian sahabat tadi, iaitulah fitnah yang boleh dihapuskan dosa-dosa itu, ujian ujian Allah Ta'ala yang yang kita terjebak dalam fitnah itu, yang boleh dihapuskan dengan salat kita. Dengan wuduk kita. Ha? Dengan amalan sedekah kita. Ha? Dan amalan-amalan yang difardukan oleh Allah SWT yang boleh menghapuskan fitnah tersebut. Iaitulah merujuk kepada fitnah yang Allah Ta'ala sebut innama amwalukum wa awladukum fitnah sesungguhnya harta benda kamu dan anak pinak kamu adalah fitnah tu fitnah juga ujian kan? so kita hari-hari sebab apa anak kita ni dia keliling kita hari-hari hari-hari dia duduk dengan kita begitulah juga harta benda kita hari-hari kita bermain kita berinteraksi dengan kedua benda ini anak pinak dan harta benda So, sebab itu Allah SWT jadikan yang akan menghapuskan dosa-dosa fitnah ini adalah solat kita. Ha? Wuduk kita. Ha? Sedekah kita. Dan amalan-amalan sunat kita yang lain. Ha? Amalan fardu, amalan-amalan sunat yang lain. Umrah kita, haji kita. Dan itulah yang akan menghapuskan dosa-dosa fitnah. Ha? Yang, maksud, yang maksud, fitnah ini maksudnya yang yang mengabaikan kita daripada mengingati Allah. Maksudnya anak kita yang kadang-kadang disebabkan dia kita terlewat datang solat ke disebabkan uh, kita sibuk dengan bisnes kita kita terlewat solat ke contoh kan ha itu contoh-contoh fitnah tapi umar tak mau tanya yang tu umar nak maksudkan di sini fitnah yang allati tamuju ka maujil bahri fitnah yang bergelora yang bergelombang seperti mana ombak lautan yang bergelora ha fitnah yang yang besar ha, sebab itu apa uh, huzaifah bin al yaman dicerit yang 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 dimaksudkan oleh huzaifah sekarang fitnah ini ujian ini adalah ujian yang besar. Nampak? Dan ini dia, kalau kita nak nak panjang uh, rujuk perbahasan ulama ketika membahaskan tentang fitan. Ha huh? kita fitan. Dalam dalam sahih Bukhari ada Kitabul Fitan. Dalam sahih Muslim ada Kitabul Fitan. Tentang membahaskan tentang fitnah-fitnah. Ada fitnah kecil, ada fitnah besar. Dan ada juga disebut sebagai fitnah akhir zaman. Kan? Ha uh, Ustaz Ustaz Azhari dulu ada kelas dia kat sini dulu so boleh boleh cari balik dekat YouTube fitnah akhir zaman so, so itu untuk untuk kita apa tambah lagi ilmu dan maklumat kita baik jadi uh, yang merujuk kepada fitnah dalam hadis ini perumpamaan yang dibuat oleh Nabi SAW adalah fitnah yang yang merujuk kepada fitnah yang ber, bergelora antaranya adalah apa perselisihan pendapat antaranya juga adalah per, perpecahan umat ini antara per, antara fitnah yang terbesar perpecahan umat sebab, sebab itu kita kita sedar kita dah kita sekarang ni zaman tu kan berpecah belah ha? di kalangan orang agama pun bergaduh ah ha? saling menyesatkan menyesatkan antara satu sama lain sampai tahap mengkafirkan antara satu sama lain ha? disebabkan oleh fitnah tersebut baik ini yang dimasukkan dalam hadis ni baik kemudian kalau kita tengok Ibnu Ibnu Qayyim kata apa dia kata uh, jadi uh, Hati yang tak boleh memisahkan antara mungkar dan ma'ruf tadi Sehingga menyebabkan peringkat yang kedua Dia tidak mengenal yang ma'ruf Dia tak mengenal yang kebenaran Dan dia menolak kemungkaran pula uh, uh, Dia tak mampu untuk menolak kemungkaran Maaf Dia tak mampu untuk menolak kemungkaran Baik Dan dia boleh jadi kronik bila mana dia akhir sekali bila dia dah tak boleh nak bezakan antara makruf dengan kemungkaran, kemakrufan dan kemungkaran, kebaikan dan ke, uh, keburukan, kebenaran dan kebatilan, akhir sekali dia tertukar. Nampak? Hati dia nampak pandangan hati dia itu telah kabur. Tidak ada basirah, tidak ada penglihatan. Tidak ada ilmu. Akhir sekali dia nampak yang mungkar itulah makruf sebab dia dah tak tak dapat nak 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 bezakan tadi. Nampak? Ah ha, sebab itu kita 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 uh, penting ya uh, maksudnya macam macam kita dalam dalam urusan dunia kita pun kan kita nak tahu barang tu barang yang uh, tulen atau tak. Ha? Ha? nak beli nak beli apa misalnya nak beli uh, handphone. Nak tahu yang apa yang original ke yang yang apa yang a uh, refurbished, refurbished ke apa? Ha? ataupun yang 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 kopi yang fake kan so kita kena tahu Maksudnya kita kita nak tahu paling kurang kita tahu ciri-ciri betul -ciri, tak apa saja makanan sekalipun yang kita makan hari-hari ha -hari. sekarang ni dah ada lah orang-orang buat apa beras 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 tiruan Cina kan Cina ni semua boleh buat <tuluh>, telur, telur. telur boleh kan <tuluh>. ha. jadi bahaya tu so kita paling kurang kita kena tahu nak bezakan benda tu sama ada tulen atau tak betul atau tak kan. Tu bahaya tu kalau sampai beras pun dia tak tahu beras yang tulen atau tak. Susah tu. Orang zaman sekarang tak, dah tak tahu kan beras ni betul ke tak. Jadi dia nampak plastik. Plastik pun dia ingat beras. so makan. Baik. Jadi akhir sekali Syekh uh, Ibnul Qayyim bagi bagi contoh yang mudah. Sunnah sebagai bidah. Akhir sekali dia nampak yang sunnah tu bidah. Kita kita balik-balik uh, yang first sekali tauhid jadi syirik. Nampak? Contoh sekarang yang mudah Hari ini Kita dapati Ada di kalangan segelintir orang Bila kita mengajak mereka Supaya hanya berdoa Minta dekat Allah So dia kata kita ni Sesat Dia kata kita ni Macam-macam lah Kelaran yang dia bagi So kita pun pelik Apa kesalahan kita? Kita ajak dia Hanya minta kepada Allah Doa hanya minta dekat Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami sembah dan hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Ini inti tauhid. So, kita ajak. Tapi din dia tak nak. Dia kata, "Eh, tak boleh, tak cukup." Dia kata, "Kita kena minta melalui perantara." Kan? Dia kata, kita, "Mesti kena ada perantara." Jadi nak, dalam doa kita mesti kena sebut nama-nama wali. Mesti kena sebut, sebut nama Nabi Kan Jadi kita kata Ish, ini tak betul Ini bersalahan Sebagaimana contoh yang Yang selalu di, diberikan oleh para ulama Antaranya uh, guru kami Diceritakan uh, uh, Seorang ulama di Yaman uh, Namanya Sheikh uh, Bashmil uh, Sheikh Bashmil Muhammad uh, Muhammad Bashmil tak salah Rahimahullah Yang mana dia ini dia lahir dalam uh, dia, dia dalam uh, tahun 1300 Hijrah lebih kurang. Ha, 1300 pun 1200 lebih. maksudnya dalam dalam period itulah. Ah ha? ketika itu kalau kita tengok di semenanjung tanah Arab ni penuh dengan kesyirikan dan khurafat. Ha? Ketika itu. ataupun kita dia dia, dia dalam period uh, sama dia selepas zaman Syekh Muhammad bin Abdul Wahab Tetapi kembali balik ada lagi saki-baki syirikan tu di Yaman So dia ni dia duduk di Hadramaut. Hadramaut. Dia cerita ha, dalam uh, dalam kitabnya Kaifa Nafhamu Tauhid, bagaimana kita nak faham tauhid. So dia cerita dalam buku tu, dia cerita pengalaman dia. Ketika dia nak pergi mengerjakan haji. Waktu tu di sana a uh, dia orang kena naik kapal. Ha, so melalui jalan laut lah ha, So dia orang pilih jalan laut. Ha. Jadi dia naik bersama dengan beberapa orang Syekh yang tua-tua Dia kata tua-tua lah yang dah tua-tua Maksudnya orang-orang yang senior Baik Jadi dia yang antara yang termuda Waktu tu Dia kata dia paling muda Dalam perjalanan Ketika mereka berlayar Kapal yang mereka naiki itu dipukul ombak Yang sangat dahsyat Dan ketika itu Dia terdengar Semua yang ada dalam Orang-orang tua yang ada bersamanya Yang nak pergi haji ni Sini lah yang sepatutnya menjadi contoh ikutan bagi orang muda. Mereka telah menyeru nama-nama wali-wali mereka. Ya Abdul uh, Qadir Al-Jilani, ya Idrus yang yang masyhur orang Yaman di sembah Idrus. Idrus ni seorang, seorang, wali mereka lah. Tak salah ada lagi dia punya dia punya makam, dia punya uh, kubur. So dalam keadaan yang genting dipukul ombak, kapal mereka ni pukul ombak, Orang-orang yang senior-senior ni tua-tua dah lah Yang dah makan garam banyak ni Dia boleh minta doa Dia, dia kata Ya Idrus Ya Al Jilani Ya Fulan wa Fulan Jadi Syekh Basmil ketika itu Dia dia tak mengaji mana-mana lagi pun Dia seorang muda Muda Dia terkejut Maksudnya dia atas fitrah betul kan? Jadi dia terkejut dia, Kemudian dia Dia kata Semua yang sebut ni Semua sebut nama-nama wali jadi dia kata dia seorang sebut nama Allah. Ya Allah kata. Kemudian dia pergi tegur. Dia tegur orang-orang tua-tua ni. Dia kata, "Wahai wahai uh, tuan, salah seorang ni kalangan mereka. Kenapa kamu seru nama-nama wali-wali ni yang dah mati, yang tak boleh menyelamatkan kita sikit apa pun. Yang tak boleh bagi manfaat dan mudarat. Sedangkan mereka sendiri yang perlukan doa-doa kita." Kenapa kamu tak seru nama Allah? Sedangkan dia Tuhan kita yang akan selamatkan kita. Kemudian, melenting. Marah. Kan? Marah. Dia kata, kamu tak tahu apa. Kamu budak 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 muda, budak hingusan. Macam tu lah lebih kurang. So, dia memang pelekeh pula. Syekh uh, Bashmil ketiga itu. So, sampai Syekh Bashmil ni, dia, dia, tegur lagi. Kemudian sampai ada salah seorang di kalangan mereka ni, dia cekek. Sebab apa? Dia kata, hang menghina wali-wali kami dalam saat genting ni Kumba. kemudian ha, Allah subhanahu ta'ala selamatkan mereka sampai mereka sampai ha, sampai kemudian Syekh Bashmil ni dia kata dah, ingat dah sampai selamat sampai ni dia pun nak nak apa nak syukur lah ataupun nak mentauhidkan Allah balik tapi mereka kata tengok ha, disebabkan kami doa dekat wali-wali kami kita selamat kalau harap hang seorang tak selamat padahal terbalik Pasal budak tu lah Allah Ta'ala selamatkan Dan boleh jadi Allah selamatkan Dan Allah Ta'ala nak, nak, nak istidraj mereka Sebab dia balik pada apa? Selamat tetap ketiga itu di Amrun Kauni Qadari Ketetapan Allah yang secara penciptaan Kauni So Allah nak tetapkan tapi tak menunjukkan Allah suka atau tak Tapi Allah suka budak itu sebab dia hanya mentauhidkan Allah Jadi berubah fitrah Bayangkan zaman tu bila kita sebut jangan minta dekat Allah eh, melainkan Allah saja mereka kata kamu telah menghina wali-wali kami. Sama macam sekarang. Bila kita kata eh pelik ni bila kita dengar dekat khutbah, khutbah Jumaat. sepatutnya di dalam doa khutbah sebutlah nama-nama Allah dulu. Tapi dia doa ni dah dah jadi dah jadi apa orang panggil dah jadi teks dia sebut nama dia sebut nabi dulu. Allahumma inna kunna natawassalu ilaika binabiyika wa bi asma'ikal husna wa sifatikal ulia. Olah. So dia dia kata kami bertawassul kepada engkau wahai Tuhan dengan nabimu. Kemudian barulah nama-nama Allah. Pelik tak? Maksud first kali dia letak Nabi Muhammad, kemudian nama-nama Allah. Yang mana nama-nama dan sifat Allah ni Dia adalah sebahagian daripada Allah Dia tak terpisah daripada Allah Dia sebahagian daripada Allah Nama-nama Allah Dan sifat dia Jadi dia, dia dahulukan makhluk dulu Nampak? Bila kita tegur dia kata Ha ni tak hormat Nabi Ha, ha. ha ni puak-puak ni lah Sikit-sikit bida'ah ha. Sikit-sikit ah. Ha. So kita kena balik Padahal kita nak ajak mereka buk, Maksudnya kita kata Kita kata kalau nak sebut Kalau nak sebut uh, Nak tawasul Maka pertama sekali tawasul benda yang sepakat Ulama dah sepakat Nama-nama Allah Tak ada khilaf Tetapi kenapa kita pilih letak khilaf dulu Sedang so, Poin di sini mas, Isu tawasul dengan Nabi ni khilaf di kalangan ulama' Yang rajahnya, bila Nabi SAW dah wafat, tak boleh lah kita nak bertawasul dengan Sama ada dengan nama ataupun dengan jah kita sebut Tak boleh Sebab uh, uh Ibnu Abil Iz Al-Hanafi Rahimahullah Dalam syarah Tahawiyah Dia ada bahaskan Sebab apa? Uh, tawasul dengan kita menyebut jah Nabi ni Dia menjadi bin'ah Dia tak syirik Kita tak kata benda tu syirik So kita adil Tapi bila dia buat macam tu Dia jadi bin'ah Sebab apa? Tawasul macam tu Dia ada sumpah dia ada adatul qasam Dia ada penggunaan uh, Kita kata apa uh, uh, Dari sudut bahasa Sebab dia kata Allahumma inna kunna natawassalu ilaika binabiyika Dia ada ba di situ Ba di situ, ba al-qasam Dia ada sumpah So pertama kita dah bersumpah dengan Nabi Muhammad So kita dah bersumpah. Dia masuk dalam kategori sumpah dengan makhluk Walaupun mereka takwil Mereka kata ba di situ adalah Err uh, musahabah ataupun mereka kata ba tu di situ ataupun isti'anah still still ada ada benda yang mahzur bahaya sebab dia boleh membawa kepada apa kesyirikan dia belum lagi syirik tapi boleh membawa sebab itu di, di, ditutup sama juga macam bina kubur bina bina binaan di kubur kita tak kata syirik kita kata dia boleh membawa kepada kesyirikan. Dia wasilah yang boleh membawa kepada kesyirikan. tu kita kadang-kadang kita bantah. Kita nak bantah hal bid'ah ah. ni kita kena ada ilmu juga. Bukan Kenapa ni syirik. Dia dia salah tau. Jawapan tak tepat. Kita tak kata dia terus ter, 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 terjebak dalam syirik tapi kita kata benda tu boleh membawa kepada syirik. Sama macam mengagungkan orang-orang soleh. Kan eh, mengagungkan orang-orang soleh dengan melampau kita tak kata syirik boleh membawa kepada kesyirikan ha, jadi datang syarak dia menutup pintu-pintu kerosakan so bila kita tegur benda ni dia pun kata kita kita pula sesat kita pula bersalahan dengan ijma nampak bahkan kita pula di di pulau kita pula di dihina tak apalah kita bukan nak cari keredaan manusia kita nak Allah reda kita dah tegur dia pun nak buat lagi nak buat macam mana kan jadi, itu kita kata antara contoh ha, perkara yang kita kata bila Tauhid itu berubah. Mereka nampak yang syirik itulah yang Tauhid. Yang benda yang boleh membawa kepada syirik itulah yang mereka kata Tauhid. So, hati mereka sudah terbalik. Ini kronik. Itu bahaya. Itu paling bahaya. Dan orang yang dah terkena penyakit ni susah sangat. Kecuali kalau Allah rahmati untuk bagi dia petunjuk. Allah nak bagi petunjuk kepada siapa yang dia suka. Kan. Tetapi, kita, menurut apa yang apa yang pandangan kita dan apa yang kita nampak yang dibahaskan oleh ulama kalau kena penyakit ni dia memang kronik lah, susah kan sebab itu ulama bahas kan apa ah, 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 kenapa ah, nabi SAW ah, dan juga datang asar daripada sahabat kenapa Allah Subhanahu taala menghijab pintu taubat daripada sahibu bidah ah, orang yang buat bidah orang yang terjebak dalam bidah sebab apa sebab dia nampak benda tu baik sebab dia tak nampak benda tu buruk sebab apa Allah buka pintu taubat untuk orang-orang yang melakukan ber maksiat. Sebab dia tahu bahawasanya maksiat tu benda yang salah. So dia akan akan bertaubat kepada Allah. Maksudnya bukan kita nak kata orang yang terlibat dalam bid'ah ni tak boleh bertaubat. Kan bahkan pintu taubat sentiasa terbuka daripada syirik ke tauhid. Allah buka pintu. Kan? Cuma bila dia dah terjebak dalam penyakit ni, kebarangkalian dia untuk selamat agak tipis kecuali kalau Allah rahmati dia. Nampak? Baik, sama juga bila uh, dia nampak apa sunnah itu menjadi bidah. Nampak? Kan hari ni kalau orang doa tak angkat tangan Dan ramai-ramai itu yang jadi bidah. Kan kita solat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita pun zikir. Kemudian bangkit. Ha, ha dia dah cop dah dia saya dicop. Ah ha, ini ha, Pak Wahab. Ha, dia panggil Pak Wahab Kenal-kenal Ah ha, ini ah ha, itu cara. Dia, dia dah dia dah apa? Dia dah im dah. Kan? Ha, tapi dia tak kita tengok fitrah. Akhir sekali kalau kita tengok sunnah ni sebenarnya dia menepati fitrah. Cuba tengok time solat Jumaat. Lepas pada solat ramai orang akan bangkit. Yang zikir, yang zikir-zikir, ramai yang akan bangkit dan takkan join imam doa sebab fitrah sebab mereka ada apa hajat dan mereka tahu agama ni tak tak strict macam tu masa lepas doa tu kena ada lepas solat tu kena doa wajib doa itu menunjukkan yang sunnah inilah yang menepati fitrah dan semua orang akan selesa kalau kita praktikkan sunnah itu akan memudahkan segala urusan kita tak percaya kalau kita tengok Semayang jumaat Contoh kan, selalunya kes yang berlaku bila ada orang nak solat jenazah lepas semayang jemaat. Kalau imam yang tak berapa cerdik sikit, dia akan zikir panjang. Kemudian bila dia zikir panjang, orang-orang yang yang jemaah-jemaah makmum ni, dia lah makruf lah kita KL ni, Jumaat kita tak cuti. Betul tak? Kecuali Johor, Kelantan, Terengganu, lain cerita, Kedah, lain cerita. Masalahnya dia orang ada, ada, ada benda yang mereka nak kejar masa. Kan? Jadi, dalam masa yang sama, orang yang beriman, bila dia dah mengaji, kan? Ha? Pahala kita solat jenazah, dapat satu kirat. Ikut pula dapat satu kirat. Satu kirat ni, satu kirat ni besar bukit urut. Jadi, orang yang beriman, dia nak solat, solat jenazah. Tapi, pasal imam ni, ha, buat benda yang tak ikut sunnah, berzikir panjang-panjang, sampai doa pun panjang, Kemudian habis orang pakat tinggal. Orang tak orang maksudnya dia telah menutup peluang orang lain untuk mendapat pahala satu qirat. Betul tak? Sunnah ni sebenarnya memudahkan. Kita pergi dekat RNR. Time balik kampung raya. Orang semua pakat semayang. Imam yang tak cerdik. Nah, habis semayang tu dia dah tahu dah belakang ni orang duk orang duk beratok panjang. Dia pergi baca doa apa? doa tak doa tahlil yang panjang tu. Ada orang ada, pernah. Jadi kita yang belakang ni, eh hey, bila lah nak habis kan? Kan? Paling kurang kalau nak buat jugalah, kalau nak doa juga pendek cukup lah. Kalau nak doa juga. Kan? Yang sebaiknya ikut sunnah lah tak perlu doa dah pasal dah solat tu dah doa dah. Dia tak faham konsep doa. Start daripada takbiratul ihram. Surah Al-Fatihah tu doa dah kan baca ayat Quran kalau ada dalam tu ada uh, contoh dia baca surah pendek kan muawizat dah doa dah minta perlindungan kepada Allah doa dah kalau dia betul-betul tadabbur dah eh roq pun doa dah eh ada tasbih kan bangun sami Allahu liman hamidah rabbana lakal Ham. zikir kan sujud dalam tu ada doa dah kemudian uh, tahiyat sebelum salam ada doa dah apa lagi nak? Tak cukup lagi. Tak cukup lagi. Tu dia nak juga doa yang ditambah-tambah. Benda yang Nabi tak ajar. Pasal dia pasal apa? Pasal dia dah jadi sebati benda tu. Dia susah nak tinggal. Nampak? Sampai tahap orang hari ni bila dia nampak benda yang tidak sunnah itulah sunnah. Sampai apa? Macam tadilah bila orang bangkit, dia kata nak tengok ni tak doa. Sombong. Dia pula bagi jas orang macam tu. Sedangkan dia yang sombong. Pasal tak mau ikut sunnah Nabi. Dan jahil, tak mau mengaji. Bila orang mengaji, dia kata, Pak Wahab, Pak Wahab. Tak habis-habis. Sampai bila dia nak terbuka. Sebab, Sebab itu kita tengok, sunnah ni dia akan memudahkan manusia. Dia akan mudah. Sebalik, sebaliknya, bid'ah akan menyusahkan. Cuba bayang. Setiap kali mati, nak kena apa? Tahlil. Kan? Setiap kali, mati saja ha nak kena jemput budak tahfiz mai kena buat makan kan kadang-kadang tu sampai ter, apa buat makan tu sampai guna apa duit anak yatim kan menunjukkan kepada kita apa yang yang bertentangan dengan sunnah maka dia akan menyusahkan sebab itu kita tengokkan hari ni sebab apa masyarakat banyak sangat bab agama ni sangat susah nak urus jenazah pun makin-makin susah ha, nak tanam pun makin susah ha, dia letakkan syarat-syarat ni kan dengan dengan bayaran ni lagi ha. kemudian dengan dengan nak kena tempah batu nisan lagi nak kena tempah apa apa kepuk kan nak buat yang cantik-cantik pula kalau lalu ada ada orang cerita ha dia bagi alasan dia bagi alasan dia kata takkanlah dia tengok kubur orang lain semua cantik takkanlah kubur mak aku ni nak macam tu je ha dia pakai main kiah kan kita kita tanya kat dia orang macam ni kita bagi bagi dia punya kita ketuk sikit pemikiran dan pendengaran dia kalau macam tu tengok jerat Cina lagi cantik betul tak besar cantik kadang-kadang tu kita tengok oh, gerun tengok cantik sangat dengan macam-macam hiasan kan minimum 20 ribu kan minimum 20 ribu ha, itu itu yang kata menyusahkan sebab dia bukan agama yang berdasarkan fitrah. Apa sahaja agama yang tidak berdasarkan fitrah dan hanya agama Islam saja ya yang berdasarkan fitrah. Dan sunnah Nabi itulah agama Islam. Sebagaimana kata Imam Al-Barbahari? Inna sunnatu hu al-Islam. Was sunnah hu al-Islam. Islam itu sunnah. Sunnah itulah Islam. Siapa nak cari Islam yang bukan sunnah, yang bukan versi sunnah? Dia memang sesat. Confirm sesat konfirm tak akan menyusahkan hidup dan akhirat di nanti. Ha, wallahu musta'an. Baik. Kemudian kata Ibnu Al-Qayyim rahimahullah. Baik, eh uh, serta kebenaran sebagai kebatilan dan kebatilan sebagai kebenaran. Ha, sama juga ha dalam ha, dia melihat ke, uh, ke, kebenaran dan ke, uh, ke, uh, apa dia melihat kebenaran tu dia nampak kebatilan. Orang yang nak bawa al-haq dia kata kebatilan. Sebab sudah berubah ha, pandangan dia tadi. Baik. Yang kedua, Nabi SAW sebutkan dalam perumpamaan, dalam hadis tersebut, kerana apa? Penyakit ni, kerana ia lebih mengutamakan hawa nafsu daripada ajaran Rasul. dan dia lebih tunduk kepada mengikuti hawa nafsunya. jadi, itu itu antara penyakit. penyakit maksudnya, antara antara uh, simptom yang ada dan puncanya. Penyakit hati yang berlaku, yang disifatkan oleh Nabi SAW yang dia dapat menyerap ha, fitnah dengan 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 cepat. Ujian-ujian ha, ni maksudnya dia, dia cepat ha, untuk untuk terima ha, dan cepat serap. Antaranya kerana melebihkan hawa nafsu, mengutamakan hawa nafsu daripada ajaran Rasul. Yalah macam tadilah kita bila kita kata dekat dia cukup yang sunnah Nabi ni, cukup lepas-lepas tanam tu kan tak perlu letak apa pun tak, per, tak perlu hampa tika pun nak, nak, nak berzikir, meratib pula, talqin pula atas tu. Tak perlu pun. Ha? Kalau sekadar nak, nak talqin tu, talqin orang yang hidup bagi tazkirah tu tak ada masalah. Tu pun jangan buat sekali, jangan buat selalu. Ha, kadang-kadang orang sunnah kita ni pun dia tak faham juga. Dia, dia, dia dulu duduk pantai orang buat talqin. Kan? Kemudian, bila dia, kononnya dia, dia sunnah lah. Dia buat tazkirah tu, selalu pula ha, sampai dah jadi apa dah jadi macam dah akhir sekali dia benda tu takkan lari daripada boleh terjebak juga dalam bidah dah jadi ceramah pula kan sampai jadi khutbah pula innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'in khutbah hajah pula dibaca kemudian sampai di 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 apa di di, di apa diwarwarkan di ha inilah sunnah kemudian orang yang buat talqin kata Eh boleh pula buat Ah, ha. Jadi tak ada beza lah. Sebab itu kita kata sekali-sekala tak ada masalah. Jangan dibuat apa berterusan. Sebab Nabi SAW juga tak buat berterusan. Kan? Sahabat-sahabat pun tak buat macam tu. Caranya. Kan? sekadar untuk apa untuk ingatkan yang masih hidup liun ziraman kana hayyan hayyan kerana Quran itu untuk orang hidup ni dah mati barulah nak pergi kalut baca Quran kan Sedangkan orang yang orang yang mati ni sebelum dia mati tu yang kita kena pergi baca Quran kat dia. Time dia nazak tu. Situ. Sebab Quran ni untuk orang yang hidup. Dan untuk kita untuk selagi mana dia ada lagi hidup, dia boleh diingatkan dengan Quran. Sebab tu kita kena ingat benda ni. Kita kena wasiat dekat anak-anak kita. Wasiat tulis wasiat tu. Kalau mak ke, kalau ayah ke, ha. Nazak baca Quran. Seorang dia main baca kat kita Sebab kita dah, dah nazak nak baca Quran apa Kita tak tahu dalam bacaan Quran anak kita tu Mana-mana ayat yang dulu kita pernah dengar Kerana kita kena faham Waktu seseorang itu muhtadir Seseorang itu nazak Dia tengah bergelut Dan kita tak tahu Dia maksudkan waktu tu Allah teng tengah uji dia ha? Dan syaitan Kita kena ingat Syaitan dia takkan putus asa Sampai kita mati Betul tak? Last Last kopek peluang dia yang terakhir untuk menyesatkan anak Adam. So dia akan datang. Jangan kita ingat dia tak datang. Sebab itu kita wasiatkan anak kita sama ada bacaan Quran, maksudnya dia datang baca ayat Quran, mana-mana ayat tak tak isah. Kita nak wasiat Yasin ke tak pun tak ada masalah. Surah Sad ke, surah apa ke tak ada masalah. Yang penting ada orang yang ingatkan kita dengan Quran sebab dia di sini. Sebab apa? Uh, walaupun hadis-hadis yang macam Iqra'u mautakum yasin kan Uh, bacakan uh, orang yang hampir mati di kalangan kamu yasin walaupun hadis-hadis tu ada yang palsu bahkan ada yang dhaif lemah tapi kita kena ingat salaf terdahulu mereka buat benda tu maksudnya al-Quran sebab dia, kita kena faham konsep al-Quran tu dia sebagai peringatan sebab tu bila kita pergi baca baca dekat orang yang masih hidup yang nazak tadi sebab kita tak tahu mana satu ayat Quran yang di dunia dulu yang boleh mengetuk pendengaran dia dan memberi peringatan untuk dia. Kita tak tahu. Mungkin kita baca tu kita macam mengantuk kan tapi salah satu ayat boleh mengetuk pendengaran. Ni. Macam macam uh, orang yang orang yang koma. Pun sama. Kan macam ada uh, uh, apa uh, orang yang dia koma sampai berbulan-bulan. Tak sedar-sedar. So, orang tanya kita macam mana ustaz? Ha? Adakah boleh kita doa untuk mati ke waktu tu macam mana? Ke? kita kata usah doa ya doa dan dalam masa yang sama jangan tinggal maksudnya anak-anak itu peranan dia sebab kita tahu mak dengan ayah kita ataupun adik-beradik kita itu masih lagi hidup dan kita kena ingat selagi dia masih hidup syaitan akan datang macam kita ni sekarang sebab kita tak tahu dia sekarang tu tengah bergelut dengan apa dan syaitan akan datang sebab tu kita mesti kena wasiatkan ada anak kita yang sama ada dia baca Quran dekat kita ataupun kita wasiat dekat dia suruh bisikkan dekat kita la ilaha illallah siap-siap prepare siap-siap kita ada anak tiga orang. Ha, kata, ha, letakkan siapa kalau anak kita tu yang yang hafal Quran ke, suruh dia ke, wasiatkan dia ke. Betul-betul, kita kena serius. Sekarang ni pasal puncanya, pasal mak dengan ayah pun tidak mengaji agama ataupun tak memberi tak, ber, tak ambil berat tentang agama, lalu dia biarkan anak dia pun macam tu saja. Paling kurang bila kita wasiat tu, tak ada lah benda-benda yang karut-karut yang akan datang setelah itu. Maksudnya dia sebelum kita mati dan setelah kita mati. Wasiat penting. Binaan jangan ada binaan dalam kubur kita, jangan dibuat perkara-perkara uh, uh, yang bertentangan dengan sunnah. Ha, bidah ah dan sebagainya. Kita kita masih hidup ni kita buat wasiat. Tulis wasiat. Ha, tak mau tulis dekat tulis dekat phone tak apa. Email dekat anak-anak. Email dekat suami kita ke. Kalau rasa ada nak tukar-tukar sikit, ha, edit. Kan dah sanut. Tak ada masalah. Kan? Sebab tu Syekh Al-Albani rahimahullah, Syekh Al-Albani dia sebelum dia meninggal, dia tulis wasiat. Bahkan sunnah Nabi SAW Kita sebelum kita tidur tu dah ada wasiat siap-siap. Kan? Kita dah tulis siap-siap wasiat. Supaya apa? Supaya waris kita nanti dia takkan bertelagah. Sebab ada ada isu baru ni, ada seorang uh, juga dari kalangan sahabat kita yang datang mengaji sini isunya bila apa bila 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 dah meninggal mak dia wasiat supaya jangan dibina apa-apa binaan. So tapi wasiat tu tak bertulis. So wasiat tu hanya mulut. Ha mulut boleh. Tapi susah. Susah kalau kalau maksudnya kalau ada uh, bentuk penentangan sebab dia jadi masalahnya yang yang uh, was yang uh, mendengar wasiat tu hanya anak-anak perempuan. So anak yang laki ni dia lebih dominan. So, ada salah seorang di kalangan mereka tu yang dia terpengaruh dengan ustaz-ustaz bid'ah. Ah. So, dia pula yang paling tua. So, dia ambil keputusan untuk buat juga. Bahkan lagi teruk dia apa datang tu dia buat, dia buat untuk orang untuk bapak dia pula untuk datang duit khairat apa semua dia buat. So, sebab itu kita kata pentingnya wasiat. Pentingnya wasiat terutamanya dalam isu macam tu. So, ha, tulis. Maksud so, kita kena tulis. Selain daripada apa dia harta benda Sebenarnya daripada faraid atau apa kita kata harta harta benda kita wasiat wasiat ni juga terguna pada benda-benda yang macam, macam ni agama kita agama anak kita sebab so, tu kita tengok dalam Quran wasiat yang paling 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 tepat dan wasiat yang diwasiatkan oleh para nabi dan rasul adalah takwa wasiat yang terbaik kan itu yang yang diwasiatkan oleh nabi Yaqub pada anak dia nabi Ibrahim pada anak keturunan dia fala tamutunna illa wa antum muslimun ha Jangan kamu mati melainkan dalam keadaan Islam. Ha? Baik. <tuh> Dan kita pun kena. Maksudnya kita, contoh kita katakan. Ini ini penting juga anak nak nak sentuh WhatsApp ni juga. Kita hari ini kita dah tahu kenal sunnah. Dan kita tahu ada di kalangan keluarga kita yang mungkin tak dapat hidayah lagi. Dan itu itu memang itu yang kita hadapi sikit sekarang. Dan kita kena tengok antara fungsi wasiat ni juga dia adalah satu kita kata perkara yang kalau kita tengok dalam Quran bila nabi-nabi ni dia wasiat anak-anak dia dengan agama. So kita juga boleh contohi apa yang bahkan wajib kita contohi apa yang ditunjukkan oleh nabi-nabi. Kita wasiatkan dengan apa? Agama juga. Maksud contoh, kita kita seorang-seorang dalam family kita kena sunnah contoh. Kita wasiatkan dalam list wasiat kita tu bukan duk fikir pasal harta benda je. Agama ni penting. Baik, kita wasiatkan anak-anak aku, siapa-siapa yang datang, keturunan aku ni. Tak apa, tulis keturunan ke, anak ke, cicit ke apa, datang lepas ni. Siapa-siapa yang, contoh kita bagi contoh kan. Siapa-siapa yang nak nak kembali kepada agama, maka kembalilah kepada sunnah. Contoh, dia wasiat pada sunnah. Kembali kepada manhaj salaf. Manhaj salaf, tulis. Rujuk kepada ustaz. Kalau nak sebut nama ustaz pun Rujuk kepada ustaz sekian-sekian-sekian. Tulis dalam wasiat pun tak ada masalah supaya lebih apa? Lebih tepat dan lebih maksudnya anak-anak nanti dia takkan tertanya-tanya. Mungkin anak-anak kita sekarang ni kita sibuk menuntut ilmu, dia dia tak ada masa. So dia pun ha harapkan kita ni cerita dekat dia. Bila kita meninggal, dia akan dia akan lebih rasa apa? Benda tu sesuatu yang wajib dihargai. Betul tak? So wasiat ni benda yang orang akan rasa benda yang sangat patut untuk ditekankan. Dia kena pandang serius. Sebab itu dia namakan wasiat. Sebab dia orang yang datang kemudian, ya, bila dia terima wasiat tu, maka dia tahu benda ni benda yang sangat serius. Sebab itu termasuk dalam, boleh kita katakan juga sebagai satu bentuk dakwah kita. Mati pun, kita tengok para Nabi, mereka wasiat kepada anak, -anak mereka. Nak mati tu mereka wasiat apa? Bukan suruh pasal harta benda. Pasal agama. Pasal agama. Sebab itu kita state kan? Maksudnya siapa di kalangan anak-anak aku ni yang nak mengaji agama, mengaji daripada ustaz sunnah contohnya. Mengaji daripada orang yang bermanhaj salah. Sebut. Betul betul? Ha, mengaji di contohnya ustaz-ustaz yang uh, diasan taklim kata Oh kalau kalau gitu yang kita rasa benda yang boleh apa? Boleh dekatkan kita dengan sunnah. Betul tak? Kalau kita rasa macam tu. Boleh. Tak ada masalah. Kan? kerana kita kata itulah yang akan bagi kesan oleh dan kita tak tahu lepas lepas kita meninggal dia akan tergerak mungkin anak kita yang dulu kita waktu hidup dia macam tak ambil peduli tentang agama tapi bila kita dah meninggal dia akan rasa apa dia akan rasa benda tu sangat penting so kenapa mak aku wasiat macam ni so nampak So ketika itu bila Allah taala bagi petunjuk melalui sebab wasiat kita tadi subhanallah kita kata lebih baik daripada dunia dan segala isi-isi Baik, itu dakwah. Baik. <coughs> Kemudian ada pula hati, ada pula hati yang putih kata Ibnu Al-Qayyim. Masih lagi ha, perumpamaan yang uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, ada pula hati yang putih-putih cahaya dan pelita-pelita iman memancar dan menyala-nyala di dalamnya. Apabila fitnah dibentangkan kepadanya, ia menolak sehingga cahaya pancaran dan kekuatannya semakin bertambah. Jadi cahaya yang uh, hati yang putih ini, iaitu hati orang-orang beriman. Yang mana hati mereka ini dipenuhi dengan iman, dipenuhi dengan ilmu, ha? iman ha? dan amalan, maka sebab itulah hati ini Allah Subhanahu Wa Taala tidak membiarkan hati ini ha, Diresapi oleh fitnah-fitnah tersebut. Bahkan dia ada cahaya dan menolak segala bentuk fitnah-fitnah. Fitnah-fitnah yang dibentangkan pada hati merupakan penyebab sakitnya. Itulah fitnah apa? Syahwat dan syubhat. Ha ni maksudnya kita, semua fitnah-fitnah itu balik-balik dalam kategori dua ni. Fitnah syahwat, syubhat dan syahwat. Baik. Fitnah al-ghay, yakni penyimpangan. Penyimpangan ni sebab apa? Dia beza di dibezakan oleh Ibnul Qayyim syah, syahwat dengan syubhat, syubhat dengan syahwat, kemudian ada fitnah al-ghay. Ya ni al-ghay ni dia rasa yang ada dalam hati kita untuk menyimpang. Ha? Sebab itu Allah Taala sebut apa? Uh, Ghai dengan Zair Zairun Falamma -fa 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 zaghu azagha Allah qulubahum. Rabbana la tuzir qulubana. Jangan kau gelincirkan hati kami. Uh, uh, Ghai ni lebih pada lebih dekat dengan kita kata Zair tadi. Dia tergelincir hati. Dia bukan, dia dah selamat daripada syubhat dan syahwat. Tetapi ada fitnah-fitnah lain. Ha, ini bahaya. Ni kalau kita tengok, banyak berlaku pada orang-orang alim. Hmm. Wal'iyadzubillah. Sebab dia dah tahu. Dia tahu kebenaran. Dia tahu syubhat. Dia tahu syahwat. Dia, dia tahu fitnah-fitnah ini. Tetapi dia ada al-ghay tadi. Nak menyimpang. Ada zair. Ada nak menyimpang. Sebab itu ini bahaya. Baik. Dan al-dal. dal ini kesesatan. Ha, kesesatan itu fitnah maksiat dan bidah ah, atau fitnah kezaliman dan kebodohan fitnah kejahilan fitnah kezaliman baik fitnah pertama ianya mengakibatkan rosaknya rosaknya maksud dan kehendak yang inilah syahwat syahwat ni dia akan mengakibatkan rosaknya qasad dan juga iradah kita tujuan kita maksud dan kehendak tujuan kita tujuan hidup kita Sedangkan fitnah kedua, yakni uh, syubahat, ia akan mengakibatkan rosaknya ilmu dan keyakinan. Ha, so, di sini, Ibn Qayyim uh, sebutkan penyakit dan kesan. Ha, penyakit dan impak dia. Atau natijah dia. Ha, apa dia punya kesan. Ha. Jadi, bila uh, syubahat, uh, uh, syahwat ini, dia boleh merosakkan maksud dan kehendak tujuan hidup kita. Ha, ah adapun uh, syubhat dia boleh merosakkan ilmu dan keyakinan. Para sahabat radhiyallahu anhum. Baik. Kemudian Ibnu Qayyim bahagikan pula, kita dah habis waktu ah. Ha? Dah ah. Ha? Baik. Saya rasa kalau uh, masuk yang ni kita dah akan masuk pada pembahagian sahabat pula. So insya-Allah kita berhenti setakat ini. Baik. Insya-Allah kelas akan datang kita akan masuk uh, perumpamaan hati berdasarkan apa yang di di, di diumpamakan oleh sahabat Nabi pula. So kita nampaklah lah uh, Ibn Al-Qaim dia praktikkan uh, Al-Quran So dia datangkan As-Sunnah Kemudian dia datangkan sahabat So nampak dia, dia secara Practically dia tunjukkan kita macam mana Cara kita nak ambil agama Macam mana kita nak, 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 cara faham agama Baik Aku lukau lihada wa astaghfirullah li walakum سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته